cakap. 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 Ini apa ni? Kau semua. Hello. Aku tak kemas tu. Start off semua kan dari you. Kita orang tengah buat MV. Matt sebenarnya dia tengah single ni. Jadi kalau siapa-siapa yang berminat dengan Matt, jangan komen kau laku. Ramai-ramai jual rumah. Ramai-ramai lah. Ini semua orang betul. Ramai-ramai lah. Dah kita sengah nampak view semua orang. Stay tuned for the video. Upcoming soon. Upcoming soon. Upcoming soon. Good time supply. Finally we finished. Boss supporting us. Thank you so much. Time. We'll see you next time. He's a wrap. Did you